Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya fattah, Allahumma ya alim, Allahumma ya khabir, Allahumma ya mubdi, Allahumma ya mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin وافتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا أرحم الراحمين. Subhana rabbika rabbil izzati amma wasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini kita kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita tadabbur Al-Quran, dan Al-Quran merupakan sebaik-baik objek pelajaran dan pengajaran yang diambil oleh orang-orang yang beriman. Semoga kita mendapatkan ilmu yang bermanfaat daripada perkongsian kita ini, insyaAllah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita juga dapat sentiasa berada di atas sunnah dan ajaran baginda Rasulullah SAW sampai ke akhir hayat kita, dan kita bertemu dengan baginda di syurga Firdaus kelak. Amin, amin, ya rabbal alamin. Baik, saudara fillah yang kasih sekalian, kita akan sambung perbincangan kita tentang surah An-Nahl yang bertemakan bagaimana menjadi mukmin produktif. Dan kita berhenti pada pertemuan lepas pada ayat yang ke-73, dan kita ambil pada hari ini 2 ayat sahaja untuk kita jadikan perbincangan, iaitu ayat 74 sampai ayat 75. Mari kita baca terlebih dahulu ayat-ayat ni dan sila tuan-puan baca selepas saya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا وَمَنْ رَزَقْنَاهُ مِنَّا رِزْقًا حَسَنًا فَهُوَ يُنْفِقُ مِنْهُ سِرًّا وَجَهْرًا هَلْ يَسْتَوُونَ الْحَمْدُ لِلَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ صدق الله العظيم. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, maka janganlah kamu mengadakan sekutu-sekutu bagi Allah. Sungguh Allah mengetahui sedangkan kamu tidak mengetahui. Allah membuat perumpamaan seorang hamba sahaya di bawah kekuasaan orang lain yang tidak berdaya berbuat sesuatu, dan seorang yang kami beri rezeki yang baik, lalu dia menginfakkan sebahagian rezekinya itu
secara sembunyi-sembunyi dan secara terang-terangan. Samakah mereka itu? Segala puji hanya bagi Allah, tetapi kebanyakan mereka tidak mengetahui. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang kasih sekalian, pada ayat yang lepas Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwasanya apa yang dilakukan oleh orang-orang kafir Quraisy, penyimpangan dalam menggunakan nikmat yang mana nikmat tersebut digunakan bukan untuk bersyukur kepada pemberi nikmat, akan tetapi digunakan nikmat itu untuk sesuatu selain pemberi nikmat tersebut. Mereka gunakan nikmat-nikmat Allah untuk menyembah berhala-berhala, menyembah Tuhan-Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala tidak redha dengan perbuatan mereka itu. Perbuatan yang tidak berterima kasih, tidak menghargai pemberian Allah Subhanahu wa taala. Itu adalah di antara bentuk daripada kufur nikmat. Yang mana kufur nikmat ini akan membawa kepada kufur iman. Kufur iman yang menyebabkan Allah Subhanahu wa taala memurkai, membenci orang yang terlibat dalam kufur iman dan kufur nikmat ini. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka ayat yang ada dalam perbincangan kita sekarang ini merupakan ayat yang mengandungi pengukuhan tauhid, pengukuhan kepada akidah yang benar, serta bantahan terhadap kebatilan syirik yang diamalkan oleh kebanyakan manusia, terutama pada zaman Nabi SAW, yang mana orang-orang Quraisy pada waktu itu mempercayai Tuhan-Tuhan selain Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan mereka bahawa janganlah mereka mensekutukan Allah Subhanahu wa taala. Betulkan akidah dengan hanya mentauhidkan Allah, mengagungkan dan juga memuliakan Allah semata. Maka Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang kita baca tadi itu berfirman, fala taj'alu lillah fala tadribu lillahil amthal fala tadribu lillahil amthal. Maka ayat ini pada asalnya fala tadribu lillahil amthal bermaknalah maka janganlah kamu buat bagi Allah amthal, perumpamaan. Fala tadribu di sini pada asal maknanya maka jangan kamu membuat perumpamaan bagi Allah Subhanahu wa taala. Ya. Itu pada asalnya, sehingga Imam Fakhruddin Ar-Razi ketika mentafsirkan ayat ini menjelaskan ada 3 kemungkinan makna daripada fala tadribu lillahil amthal tersebut. Nah, makna pertama adalah jangan kamu serupakan Allah dengan makhluknya. Allah itu berbeza. Dia tak boleh sama dengan makhluk apapun juga. Maka orang-orang kafir ketika itu mensekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan alasan bahwasanya Allah itu umpama makhluk yang dia tak boleh berdiri sendiri. Maka dia perlukan kepada pasangan, maka dia perlukan kepada anak, dia perlukan kepada penolong-penolong. Ya. Dan ini yang digambarkan oleh orang-orang kafir Quraisy pada waktu itu. Keyakinan yang berkembang pada masa itu adalah seperti itu. Maka Allah Subhanahu wa taala bantah melalui ayat fala tadribu lillahil amthal. Jangan kamu serupakan Allah dengan itu, dengan makhluk itu. Allah itu ya di atas semua itu, berbeza langsung. Maka Allah Subhanahu wa taala dalam ayat lain berfirman, laisa kamitslihi syai'un. Tak ada sesuatu pun yang serupa dengan Allah, yang sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Baik dari segi zatnya, sama ada dengan sifatnya ataupun nama-namanya. Maka Allah Subhanahu wa taala tak sama, dan Allah pun tak sama dari segi perbuatannya. Perbuatan Allah berbeza dengan perbuatan makhluk. Sebab Allah itu maha dalam segala-galanya. Maka Allah Subhanahu wa taala membantah kenyataan orang kafir Quraisy. Dan makna kedua kata Imam Ar-Razi adalah jangan kamu buat bandingan bagi Allah. Ya. Jangan banding-bandingkan Allah dengan makhluk.
Sebab memang tak boleh nak dibandingkan. Ya. Atau kamu membuat tandingan untuk Allah Subhanahu wa taala. Tak boleh. Allah itu maha dalam segalanya dan tiada yang boleh menandinginya. Dalam surah Al-Baqarah Allah ada menyebutkan juga, fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun, kata Allah. Jangan kamu jadikan tandingan-tandingan bagi Allah, sekutu-sekutu bagi Allah, dan kamu tahu itu bahawa Allah itu lebih daripada segalanya. Kenapa kamu membanding-bandingkan, membuat tandingan bagi Allah Subhanahu wa taala? Ya, dan kamu tahu, kata Allah. Maknanya manusia ini, tuan-puan dan kasih sekalian, ada yang bertindak itu mengikut kebanyakan orang saja, walaupun daripada hati nuraninya menolak kemungkinan Tuhan itu sama dengan makhluk. So, saudara fillah yang kasih sekalian, maka pada ayat kita ini Allah Subhanahu wa taala ingin kita memahami dengan baik tentang konsep tauhid tadi itu. Tauhid maknanya adalah kita membezakan Allah dari mana-mana makhluk. Khalik dengan makhluk berbeza langsung, tak boleh kita samakan. Baik, saudara fillah yang kasih sekalian, makna ketiga kata Imam Fakhruddin Ar-Razi adalah penyembah-penyembah berhala berkeyakinan bahawa alam itu begitu besar. Ya. Maka ia perlukan banyak Tuhan. Sebagaimana kalau sekiranya satu kawasan, satu negeri yang luas, ya, dan besar perlukan ditadbir oleh, diurus oleh beberapa pemimpin, beberapa orang, ya, raja, ya kan. Maka Allah Subhanahu wa taala membantah tersebut. Ya, Allah tak perlukan itu. Fala tadribu lillahil amthal. Jangan kamu umpamakan Allah itu dengan makhluk. Ya, yang perlukan kepada, yang mana kalau dia berkuasa pada sesuatu, dia tak boleh berkuasa kepada semuanya. Maka Allah sebut, innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah maha berkuasa atas segala sesuatu. Baik, kemudian tuan-puan dikasih sekalian, ayat itu disambung dengan apa dia? Innallaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Yang bermakna adalah sesungguhnya Allah mengetahui sedangkan kamu tidak mengetahui. Apa maksudnya di sini? Kalau kita lihat, tuan-puan, daripada ayat ini, Allah mengetahui. Ya, perkataan mengetahui dari segi bahasa Arab, tuan-puan, namanya fi'il mudhari' muta'addi, ya. Fi'il mudhari' yang memerlukan objek. Tapi Allah Subhanahu wa taala tak sebutkan objeknya. Maf'ulun bih dia, tuan-puan. Untuk apa, tuan-puan? Untuk memberi makna am, ya. Untuk menjadikan makna tersebut mencakup segala sesuatu. Maka Allah Subhanahu wa taala mengetahui segala sesuatu, segala hal, segala perkara. Wa antum ta'lamun. Dan kamu manusia macam mana? Tidak seperti itu. Kamu tak tahu semuanya. Ilmu kamu terhad. Ilmu kamu terbatas. Banyak kamu yang tak tahu. Tak tahu tentang apa, tuan-puan dan kasih sekalian? Iaitu tak tahu tentang Allah itu sendiri. Zat Allah yang kamu ingin ketahui tersebut, memang semua manusia ingin tahu, kan? Tetapi tuan-puan dan kasih sekalian, karena Allah itu beyond, di atas kemampuan manusia untuk mengetahuinya, maka banyak kita tak tahu tentang Allah Subhanahu wa taala. Maka berkaitan dengan Allah, tuan-puan dan kasih sekalian, kita hanya boleh bercakap tentang Allah berdasarkan apa yang dia bagi tahu melalui Al-Quran atau melalui sunnah Rasulullah SAW. Kita tak boleh mengandai-andaikan Allah Subhanahu. Allah ini macam ni kot, Allah ini macam. Kita berlogika, tuan-puan, berkhayal. Maka ketahuilah, tuan-puan dan kasih sekalian, sesuatu yang kita dapatkan daripada logika yang tidak berdasarkan pada Al-Quran dan sunnah, dan juga hanya kepada fikiran-fikiran semata, maka itu namanya zon. Ya. Inna zanna la yughni minal haqqi syai'a. Iaitu sangkaan, ya, imajinasi yang tidak akan memberi manfaat kepada kebenaran tersebut. Tak akan sampai kepada kebenaran. Kebenaran tentang Tuhan itu hanya kita dapatkan apabila Allah jelaskan, apabila Allah terangkan. Maka kita dalam akidah Islam, tuan-puan dan kasih sekalian, meletak bahawasanya urusan gaib seperti urusan yang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala, kita
tawakuf ataupun berhenti setakat yang Allah ajar, yang Rasulullah sampaikan. Rasulullah cakap macam ni, macam itulah. Ya. Kita tak boleh nak lebih-lebih lagi. Manusia ni tuan-puan dan saya ada kan penyakit, ada dalam dirinya itu curiosity, kan. Curiosity ni apa bahasa Melayu kita? Rasa ingin tahu, tuan-puan. Rasa ingin tahu banyak. Termasuklah ingin tahu tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tuan-puan dan kasih sekalian, tentang Allah Subhanahu Wa Taala, Rasulullah SAW pernah mengingatkan sahabatnya. Tafakkaru fi khalqillah. Engkau berfikirlah, engkau cuba fahamilah makhluk-makhluk Allah. Tak ada masalah, unlimited. You fikirlah tentang makhluk Allah dari segala aspeknya, dari segala sudutnya, sehingga kamu dapatkan pengetahuan, sehingga kamu dapatkan perkara-perkara baru. Fikirlah. Tapi kata Allah, kata Rasulullah SAW, wala tafakkaru fi dhatillah. Ya. Jangan kamu memikirkan tentang zat Allah Subhanahu Wa Taala, sebab zat Allah tersebut tak sama dengan zat makhluk. Ya. Fatahlik. Nanti kalau kamu cuba fikir juga, maka kamu akan terjerumus pada kebinasaan. Arti kata adalah kamu akan hilang fikiran sendiri, lost. Kamu tak akan sampai kepada ketentuan tersebut, kebenaran tersebut. Justru syaitan akan membimbing kamu kepada hal-hal yang sesat. Maka tuan-puan dikasih sekalian, kita perlu mengakui bahawasanya banyak perkara yang kita tak tahu. Dan Allah Maha tahu, semua dia tahu. Inilah orang beriman, mukmin produktif, tuan-puan, menyedari batasan-batasan dirinya, had yang menjadi skop kemampuan dia, tuan-puan. Ada kemampuan yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi, maka kita akan gunakan sebaik-baiknya. Dan tuan-puan ni kata, ada perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala batasi kita, maka kita kena terima. Ya, setakat ni, maka setakat ni lah aku akan buat. Jangan duk lebih-lebih. Jangan melampaui batas. Fala ta'tadu. Jangan kamu melampaui batas. Nanti kalau kamu melampaui batas, kamu sendiri yang binasa. Maka ada orang, tuan-puan yang kata, cuba nak fikir tentang zat Allah Subhanahu Wa Taala, sehingga pada tu ada yang jadi gila. Tuan-puan pernah dengarkan gila isim, kan? Entah apa salah isim, tuan-puan, sehingga dikatakan orang gila isim, kan? Dia hilang ingatan dia. Sebab apa, tuan-puan? Dia cuba untuk menerokai sesuatu yang Allah dan Rasulnya batasi. Maka Allah mengingatkan pada ayat ini, apa dia? Innallaha ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah mengetahui segala sesuatu tentang dirinya, tentang makhluknya, dan kamu tidak mengetahui tentang zat Allah, tentang diri Allah banyak, melainkan apa yang diajarkan. Malaikat, tuan-puan, faham prinsip ini. Ketika Allah Subhanahu Wa Taala mengujinya, maka malaikat cepat-cepat menyedari kesilapannya, yang belagak pandai. Apa akhirnya kata malaikat, tuan-puan, dalam surah Al-Baqarah disebutkan apa? Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ini pendekatan malaikat, tuan-puan, ketika menghadapi sesuatu yang beyond, di luar kemampuan, tuan-puan. Apa dia kata? Mereka berkata, subhanaka, maha suci engkau ya Allah. Maha suci. Arti kata engkau maha sempurna ya Allah. Tiada kekurangan, tiada kelemahan. La ilma lana, kami tak akan tahu tentang sesuatu illa ma'allamtana, melainkan jika engkau ajar kepada kami, engkau beritahu kepada kami, baru kami tahu. Innaka antal alimul hakim. Sungguhnya engkau maha mengetahui lagi maha bijaksana. So, tuan-puan dikasihi sekalian, ilmu kita terbatas, sedangkan ilmu Allah Subhanahu Wa Taala maha luas. Maka salah satu
tanda orang itu menyedari keterbatasan dirinya adalah iaitu meyakini Allah Subhanahu wa taala maha dalam segala sesuatu dan apa yang dia tak faham tentang Allah diserahkan kepada Allah Subhanahu. Wallahu alam. Ya, hanya Allah yang tahu. Ya. Saya ini banyak tak tahu. Ya. Baik, tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian. Tuan-puan dikasihi sekalian, jadi ayat ini mengingatkan kita dari segi tadabbur tuan-puan untuk membatasi mana yang perlu kita batasi, dan tuan-puan kasih sekalian, mana yang Allah memang dah bagi kita keluasan, maka gunakan keluasan itu sebaik-baik mungkin. Maka di antara keluasan yang Allah bagi nanti tuan-puan adalah kemampuan bertindak. Nanti kita akan cerita pada tadabbur ayat yang ke-75 ini. Baik, pada ayat 75 tuan-puan, Allah Subhanahu wa taala membuat satu perumpamaan. Tadi tuan-puan kasih sekalian, kalau untuk Allah tuan-puan cuba hindari untuk membuat perumpamaan tuan-puan. Kecuali yang perumpamaan yang Allah buat sendiri. Allah sebut tentang diri dia seperti ini. Perumpamaan yang Allah buat. Maka salah satu perumpamaan yang Allah buat adalah pada ayat ke-75 surah An-Nahl ini. Yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, Daraballahu mathalan 'abdan mamlukan. Allah membuat satu perumpamaan dalam bentuk 'abdan mamlukan. Seorang hamba yang dimiliki. Hamba sahaya lah jadi dia. Hamba yang dimiliki. Apa selain sifatnya dimiliki, mamlukan, yang kedua sifatnya adalah la yaqdiru ala syai'. Yang mana ia tidak dapat bertindak apa-apa. Tidak dapat berbuat apa-apa. Melainkan dengan izin tuannya tadi tu. Tak boleh buat apa-apa. Jadi Allah umpamakan hamba yang dimiliki tidak boleh berbuat apa-apa. Tidak boleh mendatangkan manfaat dan tidak boleh mendatangkan mudarat, kan? Dengan satu lagi iaitu hamba yang Allah Subhanahu wa taala beri rezeki. Apa rezeki dia? Rizqan hasanan, rezeki yang baik. Dalam bentuk harta. Arti kata dia bukan hamba, tapi dia adalah seorang yang mempunyai kebebasan diri. Jadi kalau dia hamba pun dia boleh merdekakan diri dengan membayar dirinya, kan? So tuan-puan dikasihi sekalian, abdan mamlukan, hamba yang satu adalah hamba yang dimiliki, yang kedua adalah hamba yang bebas. Tanda dia bebas macam yunfiqu, dia boleh menginfakkan hartanya sirran wa jahran, sama ada dalam keadaan sembunyi-sembunyi ataupun dalam keadaan terang-terangan. Maka dia bebas. Ada bebas, ada kebebasan untuk bertindak. Dan ingat satu tadi, hamba dia adalah hamba yang tak bebas bertindak. Bahkan tak boleh buat apa-apa pun. Ini dia. Satu lagi adalah yang bebas, dan antara kebebasan tersebut adalah menggunakan hartanya di jalan Allah Subhanahu wa taala dan menginfakkannya siang dan malam, dan dalam keadaan sembunyi ataupun dalam keadaan terang-terangan. So tuan-puan kasih sekalian, apa kata Allah Subhanahu wa taala? Hal yastawun, adakah mereka sama? Iaitu adakah hamba yang dimiliki ni, yang tak berbuat apa-apa, sama dengan hamba yang bebas dan boleh berbuat dan bertindak apa yang dia mahu? Adakah sama? Jelaslah jawapannya tuan-puan, tak sama. La yastawun, tak sama. Nama dalam bahasa Arab tuan-puan, istifham seperti ini bukan istifham hakiki, dalam bahasa Arab dia ada istifham. Istifham ini soalan. Ada soalan yang sebenarnya. Soalan sebenarnya tuan-puan adalah soalan yang memang nak tahu, sebab yang bertanya tak tahu. Sedangkan pada ayat ini dia bukan soalan sebenarnya. Soalan majazi nama dia. Istifham majazi. Yang mana soalannya bertujuan untuk apa di sini? Di sini tuan-puan, nama adalah istifham takriri. Itu menetapkan memang tak sama antara
hamba yang dimiliki dengan hamba yang bebas. Ya. Hamba yang tak boleh buat apa-apa dengan hamba yang berbuat dan bertindak sesuka hati dia. Jelaslah tak sama kan? Mana sama? Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengingatkan kita tentang perumpamaan tersebut. Jelas tak sama. Maka tuan-puan kasih sekalian, soalannya adalah perumpamaan ini, kalau nama dia perumpamaan tuan-puan, jelaslah bukan secara hakiki ya. Perumpamaan itu tentu ada kiasannya yang ditujukan untuk siapa. Kiasan pasal apakah perumpamaan ini tuan-puan? Maka ulama menjelaskan bahawasanya ada beberapa tujuan Allah Subhanahu Wa Taala ya. Kiasan ini bertujuan untuk membandingkan apa? Satu adalah membandingkan orang kafir dengan orang mukmin. Ya. Orang kafir yang mana dia? Orang kafir itu seperti hamba sahaya yang terikat tadi. Yang tidak bebas tadi. Yang tak mampu buat apa-apa. Ya. Dengan seorang mukmin, jadi mukmin siapa dia? Yang diberi rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan rezeki yang baik. Apa rezeki yang baik tersebut? Rezeki iman, rezeki Islam, rezeki amal saleh, ya. Rezeki harta yang digunakan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kafir tuan-puan kasih sekalian, dia tak dapat itu. Ya. Maka orang kafir kalau secara zahirnya tuan-puan nampak mereka bebaskan, buat suka hati mereka, kan? Tapi sebenarnya mereka itu hamba kepada nafsu mereka sendiri. Hamba kepada Tuhan-Tuhan yang mereka buat sendiri. Mereka tidak bebas sebenarnya. Mereka terkongkong. Mereka terikat, tuan-puan. Orang yang bebas sebenarnya adalah orang mukmin. Tapi kadang-kadang difahami dengan cara terbalik, tuan-puan. Kalau orang di luar sana menganggap bahawasanya seorang mukmin itu adalah seorang yang tak bebas, terkongkong, ya kan? Itulah yang difahami oleh para liberalis, tuan-puan, ataupun orientalis. Melihat orang Islam ni orang yang terkongkong, orang yang tak boleh buat apa. Ya. Seperti mana juga mereka meyakini bahawasanya muslimah, ya, perempuan-perempuan muslim yang pakai tudung, ya kan, bahkan di antara mereka ada yang sampai pakai nikab, ya kan, nikab tahu purdah, sampai mereka memakai purdah. Mereka menganggap bahawasanya mereka ini tidak bebas, mereka ini terkongkong. Walhal sebenarnya tuan-puan dikasih sekalian, apabila ditanya kepada mukmin itu ataupun muslimah tersebut, tuan-puan, adakah betul terkongkong seperti yang dikemukakan ada dalam tuan-puan kata interview ya, antara seorang mukmin dengan muslimah dengan bukan orang Islam, ya kan? Ya, kamu tidak terkongkong kau dengan seperti ini. Apa jawab muslimah, tuan-puan? Justru kami rasa bebas, kata. Jadi tuan-puan, dunia terbalik. Mukmin yang sebenarnya bebas dan orang kafir sebenarnya yang terkongkong, tuan-puan. Mereka adalah hamba sahaya kepada banyak perkara. Cuba tuan-puan tengok, ya, betapa kita lihat, tuan-puan, perempuan-perempuan yang bukan muslimah, tuan-puan, hamba sahaya kepada produk-produk, tuan-puan. Keluar produk baru nak beli, tak tahulah muslimah pun ada penyakit macam tu, saya tak tahu. Semestinya tidak. Muslimah kena ada satu jati diri sendiri, satu pendirian sendiri yang tidak terpengaruh dengan helah tipu daya, orang-orang yang ingin mempergunakan perempuan, ya kan. Terus pada hakikatnya mukminlah hamba yang bebas tersebut. Ya. Mukminlah hamba yang boleh bertindak, ya, dengan baik. Dan kafir
Mereka ini tuan-puan bertindak terkongkong sebenarnya, terkongkong oleh hawa nafsu mereka sendiri. So, puan dikasih sekalian, itu maksud daripada perumpamaan tersebut. Maksudnya adalah satu kafir, satu mukmin. Yang kedua, kata ulama tafsir lagi, yang dimaksudkan dengan hamba yang dimiliki tak mampu buat apa itu adalah berhala. Sebagaimana berhala tuan-puan dibeli, ya kan? Lepas tu diletak di tempat tertentu dan kita tahu bahawasanya ketika dah dibeli tersebut itu adalah hamba, iaitu umpama barang kepada orang yang beli tersebut. Ini patung saya, sebagaimana kita ketahui kan? Jangan kacau, ini patung saya. Dan tuan-puan kata, patung ketika dah dibeli tuan-puan, dia tak memberikan apa-apa. Ya. Dia tidak mampu berbuat sesuatu pun kepada orang yang belinya itu. Kalau dipukul oleh tukang beli tersebut, dia tak ada masalah. Ataupun ada orang lain pecah dia kan, dia tak boleh pertahankan dirinya. Ini yang maksudkan dengan abdan mamlukan la yaqdiru. Yang tak ada kuasa apa-apa dan tak ada kemampuan apa-apa. La yaqdiru ala syai'. Ya, tak boleh buat apa-apa pun. Mendengar tak boleh, melihat tak boleh, ya kan? Itu berhala. Dan satu lagi tuan-puan, yang dimaksudkan adalah, tapi ini perumpamaan yang Allah bagi, ya. Karena Allah yang buat perumpamaan, bukan kita makhluk, kita manusia buat. Kalau kita, kalau boleh hindarkan daripada membuat perumpamaan terhadap Allah Subhanahu Wa Taala, ya. Yang mana Allah Subhanahu Wa Taala diumpamakan seperti abdan, ya. Tapi ini perumpamaan, kata ulama, diberi rezeki hasanan yunfiqu. Iaitu Allah Subhanahu Wa Taala tuan-puan memberi rezeki kepada manusia, kepada makhluk bila-bila dia nak. Maka siang dia bagi, malam dia bagi, kan? Tak henti-henti. Dan tak ada siapa menghalangnya. Ini menunjukkan bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala Maha berkuasa, tuan-puan. Tak ada siapa yang menghalanginya. So, ini maksud yang kedua daripada perumpamaan ini. Dan ada satu pendapat lagi, tuan-puan dan kasih sekalian, perumpamaan ini sebenarnya menjelaskan tentang kedermawanan Uthman bin Affan dahulu. Dan perbezaannya dengan hamba sahaya dia. Ada dia memiliki seorang hamba sahaya yang tak boleh buat apa-apa. Tetapi hamba sahaya saya tersebut dipelihara, dijaga oleh Uthman bin Affan. Uthman bin Affan bagi makan kat dia, bagi tempat tinggal kat dia. Sedangkan hamba saya tu tak boleh buat apa-apa. Dermawannya Uthman bin Affan. Saya rasa kalau tuan-puan ada pembantu, kan, di rumah tuan-puan kasih sekalian, dia tak boleh masak, dia tak boleh basuh pinggan, dia tak boleh bersih rumah. Dia hanya golek gelantang je dekat rumah tuan-puan, agak-agak tuan-puan boleh tahan ke tak? Berambuslah engkau, kan? Aku pula jadi hamba engkau, kan? Mesti tuan-puan akan halau. Tapi Uthman bin Affan, tuan-puan kasih sekalian, dia melihat bahawa itu satu tanggungjawab dia untuk menjaganya. Saya ada kenal seorang hamba Allah, kalau tak silap saya, tuan-puan kasih sekalian, ada pembantu dia yang bekerja dengan dia dah lama, tuan-puan, dan tiba-tiba pembantu dia itu kena sakit. Kalau tak silap saya, kena kanser, tuan-puan. Maka pembantu dia itu dia tak hantar balik. Engkau duduk dengan saya, engkau dah jaga kami satu keluarga dahulu, sekarang giliran kami pula menjaga engkau. Maka dijagalah pembantu dia tersebut, tuan-puan. Dia hantar untuk berubat. Berubat kadang-kadang kerana dia foreigner, tuan-puan, paksa bayar banyak. Tetapi dia terima dengan hati yang lapang. Dia anggap bahawa ini balasan balik terhadap kebaikannya itu. Sehinggalah pembantu tersebut, tuan-puan kasih sekalian, sampai masa dia meninggal dunia. Tuan-tuan, puan-puan kasih sekalian, Uthman bin Affan jenis orang seperti itu. Ini nak menunjukkan, tuan-puan kasih sekalian, bahawasanya mukmin produktif, tuan-puan, mukmin yang ada kuasa bertindak. Ada kuasa bertindak, tuan-puan. Kuasa bertindak. Dan ketahuilah, tuan-puan, ada orang yang tidak menggunakan kuasa bertindak yang Allah anugerahkan kepadanya.
Allah bagi kita kuasa untuk memilih nak buat baik ke nak buat buruk, kan? Nak melakukan ketaatan ke atau nak melakukan maksiat. Kita diberi pilihan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika tuan-puan diberi harta, tuan-puan diberi kebebasan oleh Allah. Ang nak guna harta ni untuk apa? Ya? Adakah engkau nak gunakan untuk berinfak di jalan Allah siang dan malam dalam keadaan sunyi dan dalam keadaan terang-terangan? Dan saya cukup, tuan-puan dan kasih sekalian, mengucapkan jutaan terima kasih di antara hamba-hamba Allah yang masukkan sumbangan ke dalam akaun saya tanpa dia bagi tahu pun. Tengok, ada duit ni. Masya Allah. Hamba Allah yang, Masya Allah, ini di antara yang berinfak secara sirran, sembunyi-sembunyi, kita tak tahu. Dan tuan-puan ada pilihan. Sama ada tuan-puan tak nak buat apa-apa dengan harta tuan-puan. Tak nak buat apa-apa dengan anugerah yang Allah bagi pada tuan-puan, terserah. Sebagaimana seorang yang diberi oleh Allah ilmu tuan-puan, zaman PKP ni boleh saja dan dia duduk senyap, dia baring goleng gelantang tuan-puan, dia tak buat apa-apa. Boleh saja. Dan ada tuan-puan, saya di antara orang yang memilih untuk bertindak tuan-puan. Saya tak nak ingin duduk-duduk saja. Saya ada ilmu, saya ada tanggungjawab untuk berkongsi. Ilmu saya ini perlu diberikan, perlu disampaikan. Mudah-mudahan bermanfaat. Berdosa saya nanti apabila saya simpan-simpan saja. Maka saya fikirlah jalan, kan? Dan terus terang tuan-puan, saya bukan nak tunjuk pandai tuan-puan, tetapi hanya nak berkongsi. Semoga Allah nanti tak tanya saya di alam barzakh, kau buat apa dengan ilmu kau? Dan sekarang saya dah sampaikan. Terserah pada tuan-puan nak beramal dengannya atau tidak. Tapi tanggungjawab saya menyampaikan, saya dah buat. Jadi, seseorang tuan-puan diberi kebebasan oleh Allah untuk sama ada berbuat atau tidak. Bertindak atau tidak. Dan kuasa bertindak ini diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita sia-siakan. Jangan kita jadi abdan mamlukan la yaqdiru ala syai' tadi tu. Hamba yang tak boleh buat apa-apa. Tapi jadilah hamba yarzuquhu rizqan hasanan yunfiquhu sirran wa jahran. Kita perlu jadi hamba yang diberi rezeki yang baik oleh Allah, lalu kita gunakan sebaik-baiknya di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita infakkan, kita kongsikan, kita bagi-bagi dengan orang-orang yang memerlukannya. Dan kita berbagi tersebut, tuan-puan, bukan nak orang puji, tetapi kita rasa Allah Subhanahu dah bagi ni, takkanlah aku nak simpan-simpan saja. Aku rasa bersalah apabila hanya aku gunakan untuk diri aku sendiri. Kita berusaha untuk berkongsi, tuan-puan. Ingat, mukmin produktif meyakini bahawa nikmat yang Allah bagi perlu dia bagi-bagikan, perlu dia kongsikan, bukan nak disimpan sendiri. Rugi nanti orang yang hanya menyimpan nikmat Allah untuk diri dia sendiri. Padahal Allah menjanjikan apabila kamu kongsikan, kami akan tambah. Ada dalam ayat Quran, wa ma tunfiqu min syai'in fahuwa yukhlifuh. Allah Subhanahu Wa Taala akan ganti, atau kama qala. Tapi tuan-puan, kita lihat ayat Quran, tuan-puan. Saya lupa ayat dia, tapi maknanya itu surah As-Saba, tuan-puan. Dalam surah As-Saba Allah Subhanahu Wa Taala menjamin. Surah As-Saba ayat 39, muka surat 432. Allah Subhanahu Wa Taala berkata, Qul inna rabbi yabsutur rizqa liman yasha. Katakanlah, sesungguhnya Tuhanku melapangkan rezeki kepada siapa yang dikehendaki, wa yaqdir, dia akan sempitkan, dia akan batasi bagi siapa yang diangkat. Kata Allah, wa ma anfaqtum min syai'in, wa ma anfaqtum. Jadi saya salah, wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh. Apapun yang kamu infakkan di jalan Allah Subhanahu, pasti Allah ganti. Pasti Allah ganti. Tidak akan Allah Subhanahu Wa Taala biarkan sia-sia macam tu. Pasti Allah ganti. Fahuwa yukhlifuh wa huwa khairur raziqin. Dan dialah yang memberi rezeki, dan dia terbaik
yang paling terbaik dalam memberi rezeki, tuan-tuan. Allah takkan sia-siakan. Maka jangan risau dengan berkongsi rezeki, tuan-tuan. Rezeki Allah bagi pada kita untuk kita infakkan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka orang mati tak sempat berinfak, tuan-tuan. Apa yang diminta kepada Allah kalau sekiranya dia dihidupkan kembali? Laula akhartani. Allah dalam surah Al-Munafiqun, kan? Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Aku akan bersedekah dan aku akan menjadi orang yang soleh. Ini permintaan manusia apabila masuk dalam kubur nanti, tuan-tuan. Dan dia tak sempat berinfak. Dan kalaupun dia berinfak, tuan-tuan, mungkin infak dia tak banyak, kan? Maka ada lagi terlebih. Dan dia kata kepada, ya Allah, bagi aku balik hidup dunia balik, duit-duit dan harta-harta yang aku ada tu, aku nak infakkan di jalan-Mu, ya Allah. Aku tak nak simpan banyak-banyak lah. Manusia suka menyimpan, kan? Kadang-kadang, ya, 7 keturunan. Menyimpan sampai 7 keturunan. 7 keturunan pun tak habis-habis lagi. Ini tuan-tuan dan kasih sekalian. Ya, rugi. Jadi, tuan-tuan puan-puan dan kasih sekalian, kita kena ingat ni. Mukmin produktif menggunakan kuasa tindakan yang Allah anugerahkan kepadanya sebaik-baiknya. Dan ketahuilah, orang merugi adalah orang yang akan menyesal banyak nanti adalah orang yang mensia-siakan kuasa tindakan yang Allah bagi padanya. Ya. Sama ada tindakan yang bersifat personal, ya kan? Ataupun tindakan yang akan memberi manfaat kepada orang lain. Ada orang, tuan-puan, untuk diri sendiri pun dia tak buat, tahu. Ini yang kata Allah Subhanahu zalimun li nafsi. Ada orang yang zalim terhadap diri sendiri. Ya, buat sesuatu yang bermanfaat untuk diri sendiri pun tak buat, tahu. Apalagi nak manfaat ke orang lain, kan? Sesuatu yang boleh mengenyangkan perut dia tak buat. Sesuatu yang boleh menyihatkan diri, dia tak buat. Padahal untuk diri dia sebenarnya. Ini kadang-kadang sedih kita tengok, kan? Dalam masa yang sama, kadang-kadang geram juga. Masalah dia apa? Ketika dia tak buat apa-apa, dia menjadi beban kepada orang lain. Nanti pada ayat 76, nampak ada satu perumpamaan yang bagus lagi. Allah Subhanahu Wa Taala ungkapkan pada kita. So, oleh itu, saudara fillah yang dikasihi sekalian, gunakan kuasa tindakan itu sebaik-baiknya. Ya. Kuasa tindakan itu anugerah Allah Subhanahu Allah bagi kat kita. Jangan sia-siakan. Ya, jangan sia-siakan. So, tuan-puan dikasihi sekalian, pada ayat selanjutnya Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, ya, ainama, ya, okay, hal yastawun, adakah sama? Jelas tak sama. So, tuan-puan dikasihi Allah sambung. Alhamdulillah. Disambung oleh ayat tersebut. Alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Bal aktsaruhum la ya'lamun. Akan tetapi kebanyakan manusia tak tahu. Apa maksud di sini, tuan-puan dan kasih sekalian? Bahwasanya sebut Alhamdulillah itu satu, bersyukurlah kamu jika faham maksud perumpamaan tadi. Ya? Maka siapa yang dapat join bersama dengan kita pada hari ini dan dapat memahami perumpamaan yang Allah bagi kepada kita, ya, ini satu nikmat sebenarnya yang perlu tuan-puan syukuri. Sebab ramai orang di luar sana yang tak faham, yang tak dengar perumpamaan ini dan tidak dengar perkongsian ini, sehingga mereka masih lalai, jadi hamba yang terkongkong oleh hawa nafsunya sendiri, tidak mau menggunakan kuasa bertindak yang Allah bagi. Tak tahu. Jahil tentang perkara tersebut. Dan tuan-puan tahu, say Alhamdulillah. Katakan Alhamdulillah sekarang, tuan-puan. Alhamdulillah Allah bagi saya ilmu. Alhamdulillah saya dapat hadir dalam perkongsian tadabbur hari ini. Alhamdulillah Allah
Jadikan saya di antara orang yang boleh bertindak dengan apa yang Allah anugerahkan kepada saya. Saya alhamdulillah. Bersyukur tuan-puan. Alhamdulillah ya Allah. Ya. Jadi apabila tuan-puan faham perkara ini, alhamdulillah bal aktsaruhum la ya'lamun. Katakan alhamdulillah. Syukurlah. Itu pertama. Yang kedua apa tuan-puan kasih sekalian? Bersyukurlah jika kamu dijadikan Allah hamba yang diberi iman, diberi Islam, lalu beramal dan bertindak mengikut iman dan Islam yang kamu ada tersebut. Bersyukurlah kalau alhamdulillah kefahaman yang Ustaz bagi kepada saya tersebut, saya dah buat macam tu dah Ustaz. Dah bertahun-tahun dah saya memang dah yakin bahawasanya Allah bagi saya ini dan itu untuk saya gunakan, untuk saya manfaatkan, untuk saya beri manfaat pada diri saya dan kepada orang-orang di sekeliling saya. Alhamdulillah Ustaz, itulah yang saya dah sedari dan yakini sebelum ini. Kalau memang ada pada diri tuan-puan, say alhamdulillah. Katakan alhamdulillah, bersyukur pada Allah. Sebab apa? Ramai di antara orang yang tak diberi seperti itu. Tidak diberi Islam, tidak diberi iman. Ada yang mengaku Islam tapi tak ada iman, tuan-puan. Dan ada juga kadang-kadang mengaku beriman tapi tidak bertindak, tidak beramal mengikut kepada prinsip iman dan Islam yang dia ada tersebut. Tapi alhamdulillah tuan-puan beramal dengan ini. Kalau memang tuan-puan di antara orang yang seperti itu, bersyukurlah alhamdulillah ya Allah. Dengan nikmat Islam, dengan nikmat iman dan nikmat amal yang Engkau anugerahkan kepadaku ya Allah. Ya Allah, di sana kita akan minta, ya Allah anugerahkan aku istiqamah. Ni kalau tuan-puan dah ada perkara baik tersebut, minta kepada Allah, ya Allah bagi aku istiqamah ya Allah. Sampai ke akhir hayatku ya Allah. Sampai aku bertemu denganmu ya Allah. Agar apa yang baik aku buat ini, aku dapat amalkan selalu ya Allah. Ya Allah, bersihkan juga ya Allah kalau sekiranya diri aku ada dimasuki atau dihinggapi oleh penyakit-penyakit yang merosakkan amal-amal aku ya Allah. Merosakkan iman aku ya Allah. Merosakkan Islam aku ya Allah. Kau bersihkanlah aku ya Allah. Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, bersyukurlah. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah, tuan-tuan perempuan di antara orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Tak ramai orang yang dipilih oleh Allah dapat iman, dapat amal soleh sekali. Dan diberi ataupun diberi taufik oleh Allah sehingga menggunakan iman dan amal solehnya itu sebaik-baiknya. Tak ramai. Maka bersyukurlah perempuan di antara orang yang dipilih oleh Allah. Dan siapa yang masih tak bertindak lagi seperti mana yang kita sebutkan tadi, tuan-puan kasih sekalian, maka minta pada Allah, ya Allah, ya, Engkau dah tunjukkan aku yang benar ini ya Allah. Anugerahkan aku kekuatan untuk dapat melaksanakan ya Allah, untuk bertindak, ya. Dan jauhkan aku daripada gangguan-gangguan, bisikan-bisikan yang menghalang aku daripada bertindak dan berbuat sesuai dengan engkau kehendaki ya Allah. Minta kepada Allah. Ya. Sebab saya tahu tuan-puan ada orang yang baru setakat nak ini tak, nak itu tak. Dia memang kata nak tuan-puan tapi tak buat-buat lagi. Ya. Maka ini nama dia tulul amal, nama dia. Panjang angan-angan, panjang cita-cita tapi tak satu pun terrealisasi. Orang seperti nama dia tuan-puan, da'ful himmah nama dia. Da'ful himmah, iaitu lemah keinginan tu, lemah cita-citanya tu. Lemah ya, azam dia tu, dia tak kuat. Kalau azam yang kuat tuan-puan dan keinginan yang betul tuan-puan, iradatun qawiyah nama dia tu, iradah yang kuat tuan-puan, apa yang dia nak tu dia akan buat sehingga terrealisasi tuan-puan, sehingga tercapai. Jadi
Kalau kita di antara orang yang dhaifil himmah ini, yang lemah himmah ini tuan-tuan, akan minta pada Allah, ya Allah, bagi aku kekuatan, bagi aku kemampuan untuk merealisasikan apa yang aku cita-citakan, apa yang aku inginkan, ya Allah. So, saudara fillah yang dikasih sekalian, ini dia, bersyukurlah. Mana tuan-puan dipilih di antara orang-orang yang diberi oleh Allah Islam, iman, dan amal soleh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Baik tuan-puan kasih sekalian, kita dah nak habis dah, pukul 9.26 dah pada jam saya. Dan saya cukupkan di sana dan saya nak lihat tuan-puan komen tuan-puan. Kalau tuan-puan ada bertanya, kita akan lihat. Baik, kita ada Kak Rahimah, terima kasih atas perkongsiannya. Di sini Kak Rahimah bagi iaitu perumpamaan itu apa itu? Nota-nota Terima kasih Kak Rahimah Ya, mudah-mudahan kita istiqamah sampai ke akhir hayat iaitu Bunda Samsia Yaakob, dia kata alhamdulillah saya tak banyak ilmu tapi suka berkongsi ilmu dengan kawan-kawan. Ya, itu kadang-kadang tuan-puan kasih sekalian, kongsilah ilmu Ilmu tu bertambah dengan dua tuan-puan. Satu adalah bertambah dengan kita amalkan. Ilmu bertambah dengan dua perkara. Satu adalah dengan kita amalkan, yang kedua adalah dengan kita sampaikan. Kadang-kadang tuan-puan dikasih sekalian, kita tak mampu amalkan tapi ada orang dengar dan dia ada kemampuan untuk mengamalkan, lalu dia amalkan. Bukan hanya setakat kita dapatkan ilmu yang bermanfaat tuan-puan, kita juga dapatkan pahala daripada apa orang buat. Dan Rasulullah ada mengingatkan, mungkin orang yang mendengar lebih dapat tangkap apa yang kita sampaikan daripada orang yang menyampaikan itu sendiri. Saya menyampaikan, mungkin tuan-puan ada di antara tuan-puan yang lebih faham apa yang saya sampaikan. Kerana takut ditanya di akhirat kelak, tapi ada yang fitnah kata nak tunjuk pandai. Dan ini Bunda Samsiah, ingat kita pada perbincangan kita Dabibun Namal, kitab Dabibun Namal iaitu kitab berkaitan dengan riak. Sebenarnya tidak semua yang kita tunjuk-tunjuk itu riak. Dia bergantung pada hati. Maka saya ingatkan pada perkongsian tersebut, orang apabila menunjukkan kebaikan, jangan kita terus judge bahawa dia itu riak. Barangkali kita yang ada penyakit hati sehingga tak suka dengan perkongsian yang baik. Dengan syarat apa yang kita tunjukkan tersebut adalah kebaikan. Dan berkongsi ilmu di antara perkara yang tidak dilarang tuan-puan, yang boleh kita share. Okay, baik. Terima kasih Bunda Doakan saya saya tak pasti siapa ni. Alhamdulillah alhamdulillah Infak berkongsi rezeki dari Allah kerana Allah akan gandakan. Guna kuasa tindakan, jangan sia-siakan. Betul saya tak tahu siapa dia ni. Sebab saya tak dapat Kak Elia Okey, di sini Umi Fauzia, Ustaz nanti boleh tak bedah buku on perkara yang merosakkan amal soleh seperti riak, ujub? Sebenarnya Umi, saya dah buat dah pada perkongsian malam Umi kita namanya bedah buku yang berkaitan dengan riak ini Umi boleh follow dan boleh tengok balik video saya yang lepas kita ada share. Ni boleh tengok saya tak tahu handphone saya kenapa ni sehingga saya tak dapat lihat nama tuan-puan kasih sekalian Dan tuan-puan kalau nak tengok nama, sebagian tuan-puan nampak muka dengan nama saya tuan-puan, itu sebab dia bagi approve kepada StreamYard untuk melihatnya. Baik, tuan-puan kasih sekalian, sama-sama dapat join halfway tak apa separuh pun tak apa asalkan kita berusaha untuk selanjutnya my takeaway hari ini Ustaz, kena bertindak, tidak boleh duduk menunggu. Ya betul,
Betul, jangan menunggu nanti kita akan ketinggalan. Kita kena berbuat. Maka di antara sifat mukmin produktif adalah iaitu proaktif nama dia. Bertindak. Kalau kita nampak itu baik, buat. Jangan tunggu orang buat dulu. Dan alangkah baiknya kita menjadi pioneer, menjadi pioneer kepada sesuatu kebaikan. Sehingga orang akan buat apa yang kita buat juga, kita dapat pahala. Dan ingat tuan-puan, kita buat tersebut bukan nak suruh orang puji kita, tak. Supaya orang ikut dengan kebaikan tersebut. Sehingga dengan ikut kebaikan tersebut, orang akan mendapat kebaikan juga. Okay, Kak Rahimah sama-sama ya. Baik, tuan-tuan puan-puan yang kasih sekalian, saya ucapkan jutaan terima kasih. Mudah-mudahan kita dapat bertemu kembali. Ya, alhamdulillah Kak Nakia ya. Alhamdulillah faham Kak ini Kak Roslina, Kak Tasnim. Masya-Allah Kak Tasnim kat klinik. Siapa yang sakit Kak? Semoga Kak Tasnim sihat-sihat saja ataupun siapa yang dibawa tersebut disembuhkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, syukur alhamdulillah Ustaz. Ya, insya-Allah ini yang saya mampu tuan-puan kasih sekalian. Okey, Kak Noliza. Ada perumpamaan mengatakan dunia ini penjara bagi orang Islam dan akhiratlah kebahagiaan membuat mereka. Kak Noliza, ini bukan orang yang buat perumpamaan tetapi Rasulullah SAW ada menyebut dalam hadisnya. Ad-dunya sijnul mu'min. Dunia ini penjara bagi orang beriman. Penjara bagi orang beriman di sini bukan bermakna negatif, tapi adalah makna positif. Makna positif dia apa? Arti kata adalah mukmin ketika dia hidup di dunia ini, dia kawal diri dia dalam skop yang dibolehkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika dia bertindak dalam apa yang ditentukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, itulah penjara maksud dia. Tapi sebenarnya dengan itu dia bebas. Dia bebas dalam arti kata tuan-puan, bebas nak melakukan kebaikan. Jadi itu adalah sabda Rasulullah Kak Alhamdulillah. Baik, tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, ilmu kita terbatas melainkan apa yang Allah izinkan ya. Ada soalan, apakah faktor ini yang buatkan Nabi Khidir memberhentikan komunikasinya dengan Nabi Musa, Ustaz? Karena Nabi Musa ingin tahu beyond kemampuannya. Ya, barangkali kalau tak, cerita Nabi Musa adalah dengan Nabi Khidir tuan-puan Nabi Musa ini jenis orang nak cepat tahu. Dia tak sabar. Dia, kelemahan Nabi Musa AS adalah dia panas baran. Dia cepat, tak boleh sabar. Dia tak boleh sabar. Segala sesuatu dilihat dari segi zahir saja. Jadi ternyata ada perkara-perkara yang dia kadang-kadang tak sama dengan zahir. Ada yang tersembunyi. Nanti insyaAllah dalam perkongsian lain kita cerita tentang Nabi Musa ni. Dia ada dalam cerita iaitu surah Al-Kahfi. Baik, tuan-tuan puan-puan kasih sekalian, siapa tuan-puan nak bersurai silakan tuan-puan. Baik. Baik, setakat itu tuan-puan kasih sekalian. Jutaan terima kasih pada tuan-tuan semua dapat sudi bersama dengan kita pada hari ini. Dan kalau tuan-puan ada masa, boleh nanti bersama dengan saya malam pada pukul 9.30 sesi bicara buku, bicara santai, yang mana kita akan membincangkan tentang al-khusyu'u fi shalah, iaitu khusyuk dalam solat berdasarkan panduan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah SAW. Kita sudah ada 2 sesi sebelum ini. Sesi malam nanti merupakan sesi yang ketiga. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semua, yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, salah silap daripada diri saya sendiri. Pada Allah saya mohon ampunannya, pada kita semua saya mohon kemaafannya. Dan kita tutup dengan tasbih kafarah dan surat Al-Asri. Subhanakallahumma bihamdik,
Asyhadu an la ilaha anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.